Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nabila Daud dari Jom Channel FB Live. Rentasan berita hari ini. Sebenarnya ia bukan mengenai graduan menjual nasi lemak. Pas bentuk kerajaan persekutuan mimpi atau realiti. Barisan Nasional takut hancur jika bertukar kerajaan. Bilakah kerajaan Selangor mahu mencabut duri ini? Sebenarnya ia bukan mengenai graduan menjual nasi lemak. Menteri-menteri AMNO -menteri bukan tidak tahu bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir tidak menghina penjual nasi lemak maupun pemandu Uber. Tetapi mereka sengaja memutarbalik kenyataan Tun Mahathir didorong oleh motif untuk membunuh imej negarawan tersebut. Tindakan pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin itu selaras dengan naratif kurafat yang sedang dijaja oleh Datuk Sri Najib Razak bahawa Tun Mahathir sudah berusia 93 tahun dan pemikirannya mungkin tidak tajam seperti dahulu. Tun Mahathir sudah tidak memperjuangkan kepentingan Melayu sepenuhnya kerana bersekongkol dengan DAP. Tetapi mesej yang ingin disampaikan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad adalah amat jelas boleh membangkitkan tentang meruncingnya masalah pengangguran di kalangan graduan yang terlatih dalam bidang profesional. Graduan yang gagal mendapat pekerjaan yang sesuai dengan profesion mereka adalah petanda jelas betapa pincangnya dasar modal insan dan pendidikan di zaman pentadbiran Najib. Bukan pemimpin AMNO Barisan Nasional tidak tahu, itulah yang dimaksudkan oleh Tun Mahathir. Ini bukan soal menghina sesiapa ada orang yang menjual nasi lemak kerana itu adalah cara mereka menyara hidup uh, kehidupan mereka ada orang yang terpaksa uh, bawa kereta uber bukan kerana itu pilihan mereka mereka terlatih dalam bidang yang lebih tinggi yang melayakkan mereka menjadi engineer, doktor dan sebagainya adalah sesuatu yang membazirkan kalau kita bagi latihan kepada untuk bekerja dalam bidang lain tetapi oleh kerana bidang lain itu tutup kepada mereka maka mereka terpaksa menjadi driver uber ataupun menjual nasi lemak kalau kita nak penjual nasi lemak semuanya aa, kelulusan universiti aa, buat pilihanlah siapa nak jual nasi lemak kita akan hantar ke universiti belajar menjadi seorang engineer, jadi seorang doktor, lepas itu pergi jual nasi lemak. Orang yang buat cara yang semacam ini mungkin kurang siuman lah. Orang yang betul-betul berharap ialah kita hantar anak kita ke universiti supaya dia balik dan guna pelajaran yang didapati daripada universiti boleh memberi pendapatan yang lebih lumayan kepada dirinya. Tetapi kerana peluang ini tidak ada kerana dasar ekonomi negara, maka mereka terpaksalah cari makan dengan cara menjual nasi lemak ataupun menjadi driver Uber. Ini bukan pilihan mereka. Tetapi disebabkan mereka takut mesej Tun Mahathir itu difahami dengan jelas oleh para graduan, maka mereka harus mencipta gangguan agar terjadi disinformasi. Disinformasi adalah maklumat palsu dan tidak tepat yang disebarkan secara sengaja. Ia adalah satu perbuatan penipuan dan kenyataan palsu untuk meyakinkan seseorang mengenai sesuatu yang tidak benar. AMNO Barisan Nasional menguasai media perdana untuk menyebarkan disinformasi secara meluas Menurut Timbalan Pengerusi Amanah Perak, Datuk Sri I.R. Niza Jamaluddin yang juga seorang jurutera UMNO Barisan Nasional akan menggunakan taktik songsang untuk merosakkan imej Tun Dr. Mahathir yang dirancang oleh pakar strategi mereka. Katanya pemikiran UMNO Barisan Nasional mudah. Jika Tun Dr. Mahathir tumbang, maka Pakatan Harapan akan turut tumbang. Telahan itu silap kerana kami di pihak Pakatan Harapan memberitahu para pengundi bahawa masa depan negara bergantung kepada kejayaan Pakatan Harapan menerajui Putrajaya. Bukan bergantung kepada Tun Mahathir seorang, katanya di petik Pakatan Rakyat Daily 22 Januari 2018. Tetapi apa kata ahli akademik mengenai Tun Dr. Mahathir? Kalau anda mahu undi kerajaan sudah tentu itu hak anda. Tetapi kalau anda mahukan perubahan, maka anda tiada pilihan tak kira lah apa yang anda fikir tentang Dr. Mahathir, kata Profesor Madya Dr. Azmi Syarum di Petik The Malaysian Insight 21 Januari 2018. Mengimbas semula pilihan raya Indonesia pada akhir 1990-an, Azmi berkata rakyat negara itu mengundi calon parti Bakarudin Yusof Habibi yang mereka pernah gulingkan. Tetapi Indonesia sekarang satu-satunya negara demokrasi yang berdaya maju di Asia Tenggara. Demokrasi mereka terselamat untuk mengambil langkah pertama bagi memilih kerajaan pilihan mereka. Kita belum pernah mengambil langkah pertama itu kerana kita tak pernah ubah apa-apa. Jika keadaan ini dibiarkan, maka Malaysia akan kekal ditakut yang sabar bersama kepedihan yang kini sedang dideritai. Tiada pembaharuan langsung di barisan nasional tegasnya. Dalam kajiannya pada tahun 2017 bertajuk The World in 2050, The Long View, firma perakaunan terkemuka PricewaterhouseCoopers PwC menyenaraikan Malaysia di tangga 24 dalam tahun 2030, jauh di belakang Indonesia di tangga kelima. Berdasarkan keluaran dalam negara kasar, KDNK mengikut pariti kuasa beli. Dalam tahun 2050, PwC mengekalkan Malaysia di tangga 24 di bawah Bangladesh, Manakala Indonesia di tangga kelima di bawah Amerika Syarikat dan mengatasi Jepun, Jerman dan United Kingdom. Itulah hasil kuasa perubahan. Kalau pemimpin AMNO Barisan Nasional mahu terus berpolemik mengenai graduan menjual nasi lemak, maka tinggalkan mereka. Rakyat Malaysia harus mengejar impian keluar dari kota omong-omong kosong pemimpin AMNO Barisan Nasional. Pas bentuk kerajaan persekutuan mimpi atau realiti, Sasaran PAS bertanding di sekurang-kurangnya 130 daripada 222 kerusi parlimen untuk membentuk kerajaan hanyalah satu mimpi. Demikian pandangan pakar undang-undang Dr. Abdul Aziz Bari yang melihat PAS juga berkemungkinan hilang pengaruh di Kelantan jika ia tidak berpakat dengan parti politik lain. Pada PRU13, PAS memenangi kerusi di Selangor kerana ia menyertai Pakatan Rakyat. Mereka bukanlah banyak meraih sokongan dengan sendirinya Katanya kemenangan PAS di Terengganu pada 1999 adalah disebabkan gelombang reformasi. PAS masih bermimpi yang mereka kuat. Ia tidak akan berlaku, kata Aziz kepada Free Malaysia Today ketika mengulas pengumuman Presiden PAS, Datuk Sri Abdul Hadi Awang, ahad lalu. Aziz berkata hasrat PAS itu tidak realistik kerana ia sudah gagal meraih sokongan Melayu. Malahan sebelum parti politik lain seperti PKR, PPBM dan Amanah ditubuhkan lagi. Orang Melayu tidak begitu menyokong PAS walaupun dahulu hanya ada PAS dan AMNO paling banyak PAS dapat raih adalah 25% hingga 30% daripada undian Melayu katanya. Beliau memberi amaran PAS mungkin kalah di Kelantan kerana AMNO sedang bekerja keras untuk menang di sana dengan Amanah yang juga bekerja keras menembusi Kelantan dan Terengganu. Dr Muhammad Azizuddin Muhammad Sani, penganalisis dari Universiti Utara Malaysia bersetuju dengan Aziz Bari bahawa PAS berkemungkinan kalah di semua negeri jika tidak bekerjasama dengan Pakatan Harapan atau Barisan Nasional. Menurut beliau, walaupun PAS mempunyai kekuatan di Kelantan, AMNO dan Amanah juga bekerja keras di sana untuk meraih sokongan pengundi. PAS sememangnya mempunyai sokongan Melayu di pedalaman di kawasan bandar ada Melayu yang menyokong parti itu tetapi ia tidak mencukupi untuk memberi kemenangan kepada PAS mereka perlu bekerjasama dengan parti lain katanya lapor Free Malaysia Today 22 Januari 2018 Berdasarkan rekod kemenangan PAS dalam pilihan raya umum yang lepas parti itu hanya menang banyak kerusi parlimen setelah membentuk kerjasama dengan parti lain pada pilihan raya umum tahun 1999, PAS yang bekerjasama dalam barisan alternatif berjaya memenangi 27 kerusi parlimen. Barisan alternatif terdiri daripada PAS, Keadilan dan DAP. Pada pilihan raya umum 2004, DAP meninggalkan barisan alternatif. Pencapaian PAS menjunam teruk dan hanya berjaya mendapat 7 kerusi parlimen. Pada pilihan raya umum 2008 dan 2013 pula, PAS kembali bertahal siasi dengan Keadilan dan DAP. Hasilnya, PAS berjaya meraih 23 dan 21 kerusi parlimen bagi pilihan raya umum 2008 dan 2013. Pengerusi Pakatan Harapan Kelantan, Datuk Husam Musa berkata, tiada jaminan PAS akan menang di Kelantan. Mengulas mengenai keyakinan menang 40 kerusi parlimen, beliau berkata dengan bersendirian tidak mungkin ia akan berlaku. 40 kerusi mana Ustaz? Ambo nak tanya Ustaz 40 kerusi ni, timbul 40 ni masa Ambo jadi pengarah road map pilihan raya PAS tu ya pada masa tu kita dalam pakatan rakyat dalam pakatan rakyat kita buat kira-kira kalau PAS tidak bermasalah kita boleh menepak puluh kursi tapi dia lepas bermasalah pada masa tu macam main kayu tiga ada lantik calon-calon uh, bebas tiga penjuru dan juga kemudian semangat pas pada masa itu terbelah dua nak lantik Perdana Menteri pun tak boleh nak terima dan kerana itu kita kalah marginal, kalah kecil di lima belah kursi parlimen bermakna lima belah kursi parlimen ni kalau kita tak kona masih dalam pakatan rakyat, pakatan harapan kita kerjasama dengan molek memang boleh 40 kursi tapi kalau kita sore-sore diri pas sore-sore diri 40 kursi itu tidak akan berlaku Beliau percaya Pak sebenarnya akan bersama dengan AMNO setelah menang 40 kerusi tetapi ia berlaku selepas pilihan raya umum ke-14. Tapi yang pentingnya Ustaz Hadi kata, kalau PAS boleh 40 kerusi lepas pilihan raya esok, baru Pak akan menentukan dia nak menikah dengan siapa. Mana yang boleh Melaka, AMNO pun boleh, pakatan pun boleh. Kata dia, tapi hati kecil dia kita tahu dah. Pakat dia tak ambil, kalau nak ambil, ambil lagi lagi. Dia akan nikah dengan UMNO. Bila? Lepas pilihan raya. Jadi, bermakna ni kita boleh baca, dah nak waktu dia, hati dia, fikir dia. Dia nak pergi ke UMNO, barisan nasional. Lepas pilihan raya nak pergi. Baik belum pilihan raya, kita tak sabi selalu ke dia. Jika PAS Ikhlas mahu bekerjasama dengan Pakatan Harapan, ia sudah berlaku sekarang, bukan selepas pilihan raya umum ke-14, katanya. Tidak kira apa komen penganalisis tindak tanduk PAS itu adalah mesej yang amat jelas bahawa PAS tidak ingin bekerjasama dengan pakatan harapan maupun mana-mana ahli komponen pakatan itu. PAS juga tidak berani berterus terang yang ia akan bekerjasama dengan AMNO kerana takut akan umbinya terjaga daripada mimpi menentang logik bahawa mereka boleh menang pilihan raya umum ke-14. Oleh kali itu, pilih yang Islam ini dahulu. Termasuk rakan-rakan yang bukan Islam Pilih Islam Dan ada wakil orang bukan Islam Bukan tak ada wakil Tapi Islam memimpin Ada esko yang bukan Islam Ada menteri yang bukan Islam Ada urusan-urusan orang bukan Islam Terlibat sama Tetapi dasar dan polisi negara Mesti Islam Ini fleksibel Islam Keanjalan Islam Realitinya, pemimpin PAS akan membawa parti itu terpinggir kerana sikap bigotri dan kurafat ulama mereka bahawa Islam itu hanya berada dalam PAS. Barisan Nasional takut hancur jika bertukar kerajaan. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menegaskan jika rakyat dalam negara ini berseketa antara satu sama lain ataupun tidak ada kestabilan politik, maka negara tidak akan maju. Menurut Perdana Menteri dalam susunan negara aman serta politik stabil yang dikecapi kini, rakyat tidak seharusnya bersikap mengambil mudah anugerah itu. Tetapi bila negara sudah aman, harmoni selama ini, kadang-kadang kita lupa kita ambil mudah, ada kala kita merasakan bahawa tak susah, kita boleh tukar kerajaan, tak ada masalah. Tetapi tuan-tuan, sekali kita buat silap, negara dan negeri boleh hancur. Katanya ketika berucap di dataran pekan bawahan pensiangan Sabah, lapor bernama 19 Januari 2018. Kita tidak boleh orang kata take for granted perkara ini. Ini macam keamanan. Dulu bila kita berdepan dengan ancaman komunis bila kita nak kemerdekaan kita tahu nilai kemerdekaan dan keamanan. Tapi bila negara sudah aman, damai dan harmoni selama ini Kadang-kadang kita lupa We take for granted Ada kala kita rasakan bahawa tak susah Kita boleh tukar kerajaan Tak ada masalah Tapi tuan-tuan sekali kita buat silap negara dan negeri boleh hancur. Benarkah negara akan hancur jika kerajaan ditukar? Tidak benar. Sebaliknya negara akan lebih maju jika bertukar kerajaan pada pilihan raya umum ke-14 PRU14 melalui pelbagai dasar merakyatkan ekonomi dan kebajikan dan hanya akan hancur jika terus diterajui pemimpin kleptokrasi kata setiausaha organisasi DAP Selangor, Eddie Ang Tian Chi. Dawaan Najib itu, kata Eddie, bukan sahaja tidak benar. Malah menghina rakyat Malaysia kerana beranggapan seolah-olah rakyat seperti katak di bawah tempurung. Ini adalah kerana negeri Selangor dan Pulau Pinang yang telah bertukar kerajaan sejak 2008 bukan sahaja tidak hancur tetapi semakin maju, kata ahli Dewan Undangan Negeri Balakong itu dalam satu kenyataan. Menurutnya, rakyat di kedua-dua negeri ini telah menikmati lebih banyak manfaat di bawah pentadbiran kerajaan impian Pakatan Harapan berbanding Barisan Nasional. Kenyataan Najib itu hanya menunjukkan Barisan Nasional semakin tidak dapat menyembunyikan ketakutan bahawa ia akan tewas dalam pilihan raya umum ke-14, katanya laporoketkini.com. Perdana Menteri nampaknya berterusan meracuni otak rakyat dengan mengamalkan politik sempit, mengugut atau menakutkan rakyat sebagai strategi untuk kekal berkuasa. Mungkin beliau dalam keadaan terdesak, tertekan atau takut kerajaan pimpinannya tumbang, maka beliau turun dalam stigma sedemikian bagi mengajak rakyat berkongsi ketakutannya, kata Mahfuz Omar pula dalam satu kenyataan. Mahfuz berpendapat Najib sudah merasakan tsunami perubahan sedang melanda rakyat bahawa kerajaan pimpinannya tidak lagi relevan dan perlu ditukar. Menurut Mahfuz Najib membawa pendekatan politik lapuk, kuno dan budaya kurafat di tengah-tengah masyarakat Malaysia yang celik politik. Seolah-olah hanya AMNO Barisan Nasional sahaja layak menjadi kerajaan. Lebih mengerikan apabila tohmahan bahawa pembangkang akan menghalakan rakyat ke arah perpecahan dan kemusnahan manakala hanya Barisan Nasional sahaja yang mampu mengekalkan kesejahteraan negara. Ujar Mahfuz. Mahfuz juga mengingatkan Najib bahawa Malaysia adalah sebuah negara demokrasi dan rakyat berhak menukar kerajaan melalui peti undi. Apakah Najib menyangka parti selain Barisan Nasional tidak berfikir soal kemajuan dan pembangunan negara? Soal Mahfuz. Beliau berkata negara dan rakyat amat memerlukan perubahan kuasa politik. Sebaliknya Najib Razak serta AMNO Barisan Nasional bukan lagi keperluan untuk negara dan rakyat. Pakatan Harapan telah diketahui merangka pelan penyelamat negara dari kehancuran yang berlaku sekarang. Hasil tangan kotor politik salah guna kuasa UMNO Barisan Nasional, rasuah, curi hazanah negara dan membebankan rakyat. Mengekal Perdana Menteri Najib Razak dan UMNO Barisan Nasional bermakna mengekalkan pemerintahan gali lubang tutup lubang yang akhirnya menjadi beban kepada rakyat tegasnya. Kesimpulannya, jika kerajaan bertukar yang hancur hanyalah UMNO Barisan Nasional, kerana semua jaringan kepada penyelewengan dan dana kerajaan akan dimusnahkan. Bilakah kerajaan Selangor mahu mencabut duri ini? Datuk Sri Abdul Hadi Awang berkata PAS mahu merampas Selangor pada pilihan raya umum ke-14 untuk menjadi contoh kepada negeri lain. Belia berkata demikian ketika berucap di himpunan FAS Takim 2.4 dan pelancaran jentera pilihan raya PAS Selangor di Stadium JKR Seksyen 17, Sya'alam Ahad lalu. Negeri Selangor perlu menjadi contoh. Kita harap rakyat Selangor mesti memilih kepimpinan Islam. Orang Islam yang memimpin dahulu, dia orang Islam ke depan. Pilih calon-calon Islam yang kena pilih yang menegakkan ajaran Islam. Namun pengumuman hari itu dibidas oleh pemimpin Pakatan Harapan Selangor. Mereka menasihatkan PAS supaya menfokuskan Kelantan dan Terengganu terlebih dahulu, bukannya bermimpi merampas Selangor pada pilihan raya umum ke-14. Ketua Biro Komunikasi PKR Selangor, Nur Hizwan Ahmad berkata, beliau yakin Selangor akan kekal di tangan Pakatan Harapan. Tak perlu tunggu PAS jadi model contoh di Selangor. Prestasi ditunjukkan di Selangor sekarang lebih baik daripada negeri lain. Mustahil PAS nak rampas Selangor, katanya kepada Free Malaysia Today 21 Januari 2018. Pengerusi Amanah Selangor Izham Hashim pula berpendapat, keputusan PAS itu hanya akan menyebabkan pembangkang bertelaga sama sendiri dan memudahkan kemenangan kepada Barisan Nasional. Kita tak nampak dalam ucapan Presiden PAS Datuk Seri Hadi Awang akan menentang AMNO Datuk Seri Najib Razak perlu diganti, ada sebut. Jadi pas serang amanah DAP dan Pakatan Harapan, tetapi AMNO jarang dengar. Ini membuktikan mereka memang mahu melihat pembangkang berpecah dan kebiasaannya akan membolehkan Barisan Nasional menang katanya. Beliau menasihati PAS supaya mengenali siapa sebenarnya musuh dan siapa kawan. Izham turut yakin Pakatan Harapan bukan hanya dapat terus mempertahankan Selangor, malahan akan mengambil alih Putrajaya. Saya minta Hadi fokus Kelantan dan Terengganu dulu. Selat-selat Kelantan pun terlepas nanti. Sementara itu, setusaha AMK Selangor, Syed Badli Syed Osman menganggap kenyataan Presiden PAS itu angkuh dan bertujuan untuk menghancurkan keharmonian kerajaan yang telah terbina. Beliau berkata kerajaan negeri Selangor terbentuk melalui muafakat antara keadilan, DAP dan PAS selepas mendapat mandat pada PRU12 yang lalu. Kerajaan ini kemudiannya diperkuat dengan kehadiran rakan sekutu dari Amanah, katanya. Menurutnya, kenyataan Hadi itu ibarat mengkhianati kepercayaan yang telah diberikan kepada PAS untuk sama-sama memperkukuh pentadbiran Kerajaan Negeri Selangor. Adakah PAS masih relevan untuk terus berada di bawah Kerajaan Negeri setelah hasrat ini dizahirkan? Sudah sampai masanya, PAS berundur secara terhormat dari Kerajaan Negeri dari terus menjadi duri dalam daging, tegasnya dalam satu kenyataan di The Malaysian Insight 22 Januari 2018. Mengenai amanah yang diperlekeh sebagai nyamuk oleh Hadi, beliau berkata parti itu adalah komponen terpenting dalam Pakatan Harapan dan kini jauh lebih kuat tak terkala bersama berganding bahu demi menawan Putrajaya. Beliau juga mengingatkan Hadi Raja Namrud tewas kerana nyamuk. Selain hendak merampas Langor, PAS juga hendak merampas kubu PKR di Pematang Pauh, Pulau Pinang yang kini dipegang oleh presidennya Datuk Seri Wan Azizah. Pas negeri itu mengesahkan mereka akan meletakkan calon di kerusi Parlimen Pematang Pauh dalam pilihan raya umum ke-14. Pesuruhjaya PAS negeri Muhammad Fauzi Yusuf berkata kawasan itu merupakan kubu kuat PAS sebelum dipinjamkan kepada PKR. Ketika ini PAS tidak mempunyai ikatan dengan PKR, jadi kita bebas untuk bertanding di Pematang Pauh. Begitu juga sekiranya Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail mahu bertanding, itu hak beliau. Katanya di petik Utusan Malaysia 21 Januari 2018. Begitulah tindak tanduk PAS terhadap PKR yang memberi mereka kedudukan exco di Selangor walaupun sudah putus tahalus siasi. Sampai bila baru kerajaan Selangor mahu mencabut duri dalam daging ini? Sekian rentasan berita hari ini, saya Nabila Daud dari Jom Channel AB Live. Layari kami di Facebook di Jom Channel AB Live. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Eh. Hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita. Dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.